hidup ini dia bukan main dengan kertas. Semua orang baca tapi dia tidak berkenalan dengan manusia. Apatah lagi kalau dia dengan internet, dengan tab, dia tak berkenalan. Lalu dia tidak ada seni. Lalu dia tidak ada bahasa. Dan kita kehilangan bahasa. Cara kita cakap, kesantunan kita, adab kesopanan kita hilang. Pasal kita biasanya kita menulis. Kita selalu bagi komen. Nama kita pun macam-macam, setan tanduk 3. Jadi kita komen. So kita tahu, kita rasa macam kita tidak ada responsibility. So kita apa saja nama kita komen, orang tak tahu, kan? Harum manis perlis, orang kata tahu. Nama dia komen, dia maki orang, dia tak rasa apa. Walaupun di sisi Tuhan dia tetap akan menghadap Tuhan di atas segala komennya itu. Tetapi dalam dunia ni dia rasa dia dapat menyembunyikan diri dia di belakang nama yang berbagai-bagai. Menyebabkan akhirnya apabila dia berjumpa orang, dia tidak ada confident ataupun dia tidak ada kehalusan bahasa. Wa qulu lin-nasi husna, cakap orang yang bahasa yang baik. Lalu cakap pun kasar, tidak santun, tidak sopan, dan ini masalah. Sebab itu saya suruh agama suruh ajar kita supaya bergaul. Agama suruh kita datang ke masjid. Walaupun kita boleh semayang seorang, Tuhan yang sama. Tapi bila datang ke masjid, kita belajar tentang adab pergaulan. Bila datang ke masjid, kita disuruh datang dengan pakaian yang wangi, duduk dalam keadaan yang baik, dalam keadaan kita yang santun, duduk dalam saf yang lurus. Kenapa? Kerana nak belajar bagaimana bersosial. Jadi apabila kita jadi mahasiswa yang hanya tahu buku, balik kampung, kita cakap lain, orang lain faham lain. Kita kononnya nak keluar segala teori-teori engineering apa kita semua. Pakcik tu dia tak faham macam tu. Dia faham kayu kuda-kuda aja. So kita mesti ada mempelajari khatibun nas ala qadri uqulihim, bercakap kepada manusia dengan kadar ilmunya. Otak yang Allah bagi pada kita ni banyak, tapi kalau kita hanya boleh fikir bahagian tu saja, kita sangat merugikan. Dalam sejarah Islam, tokoh-tokoh Islam besar, mereka bukan saja tahu satu bidang, mereka tahu sains, fizik, biologi, mereka tahu juga berbagai-bagai bidang. Kita dalam zaman baru, kuantum fizik dan berbagai-bagai lagi perkembangan yang hebat dalam dunia ni. Jadi kita kalau boleh tahu otak kita, tengok internet, budak-budak sekarang tengok saja ikon dalam internet, dia boleh kenal. Takkan agama. Kadang-kadang jadi mahasiswa, jadi pensyarah universiti, hadis nampak begitu bohong pun dia kata hadis sahih. Sebab apa? Dia mahasiswa, dah ustaz kata, itu bukan mahasiswa. Mentang-mentang ustaz kata semua sahih. Ustaz bukan semua sahih. Ada ustaz baca hadis betul, ada yang baca hadis roti apa. Ada macam-macam. So kita semua mesti ada pengetahuan, dapat menilai. Itu saya kata ulul albab. Ini penting. Saya tak suka, sebenarnya saya kata, saya bimbang mahasiswa ni apabila dia tak mampu menilai. Dia baca, kemudian dia terus buat keputusan. So kemudian dia mampu balik. Ilmu manusia yang terbaik, anfa'uhum linnas, manusia yang paling memberi manfaat pada manusia. Dan kita belajar ilmu ini untuk apa? Ini yang Rendra. Pernah dengar Rendra? Penyair. Semua tak pernah dengar Rendra. Pernah dengar Siti Nurhaliza? Rendra penyair. Kata Rendra dan puisinya, ilmu-ilmu yang diajarkan di sini untuk membela kebenaran ataupun untuk membela kebatilan. Jadi penting untuk kita ilmu dapat menyumbang kepada masyarakat. Tapi saya tak mau juga setengah orang, dia kena beza jugalah. Setengah orang dia mari-mari universiti, dia kerja beraktiviti je. Kurikulum dia terlebih kan. Pelajaran tak tahu apa, tak baca buku. Kerja mesyuarat, kerja pi rombongan, kerja pi rehla, lepas tu tak ada buat apa. Buku pun tak pandai, ilmu tak nak, buku pun tak baca. Jadi ini apa yang dia ini pun tak boleh buat. Terasnya ilmu. Mahasiswa sini terasnya ilmu.